Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Oh, kali ini aku jadi Robin Hood. Ada Hood. Woi. Hujan ke dalam kereta. Hujan. Nah, harap-harap hujan hari ini, hujan berkatlah. Okey, dalam kereta mana ada hujan. Okey. Terima kasih diucapkan kepada Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob yang akhirnya mengumumkan satu perkara yang dinanti-nantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, ini membuktikan bahawa kerajaan stabil, bahawa Perdana Menteri okey. Tak payah nak tukar, tak payah nak bubar dulu. Seperti yang diminta-minta, didesak, dirayu, dipujuk oleh beberapa ahli parlimen, orang-orang kuat di dalam parti yang memaksa, merayu, mendesak supaya parlimen dibubarkan. Tak perlulah, tak perlu dulu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, terima kasih kepada Perdana Menteri kita yang akhirnya Perdana Menteri dengan serius telah mengingatkan para majikan supaya mengambil serius untuk pelaksanaan gaji minimum. Betul itu. Tuan-tuan dan puan-puan, pekerja-pekerja swasta, pekerja-kerja yang bukan kerajaan selalu saja dalam masalah kehimpitan gaji yang minimum yang masih lagi tak relevan. Bukan masih lagi tak relevan, sudah tak relevan lagi. Masih ramai lagi gaji yang di bawah 1,000. Masih ramai lagi yang di bawah gaji daripada garis minimum yang ditetapkan oleh kerajaan. Jadi ngamlah, betullah. Terima kasih Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob yang memberikan amaran, memberikan ingatan kepada majikan supaya serius di dalam pelaksanaan gaji minimum ini. Bersin pula pagi-pagi ini. Haleluya. Terima kasih. Okey. Ismail Sabri Yaakob juga mengingatkan majikan bahawa gaji minimum kini yang telah ditetapkan ialah pada kadar 1,500, sudah pun bermula sejak 1 Mei yang lepas lagi. Jadi sepatutnya semua pekerja-pekerja, sama ada kerajaan kah, sama ada swasta kah, sama ada apa sajalah, gaji minimum adalah 1,500. Bagaimanapun Perdana Menteri berkata sehingga Julai, berdasarkan statistik My Future Job, lingkungan gaji bagi kekosongan jawatan yang paling banyak ditawarkan di seluruh negara adalah masih lagi di antara 1,200 hingga 2,000 sebulan. Katanya dalam kenyataan itu, kerajaan kini giat membangun talent pool, kumpulan bakat yang berkemahiran, produktif dan berpotensi tinggi. Namun saya sedikit kecewa, katanya, kerana gaji yang ditawar oleh majikan tidak setimpal dan tidak sepadan dengan kelayakan dan kerja yang dilakukan oleh anak-anak tempatan, katanya. Sehubungan itu, tambahnya lagi, saya meminta supaya pihak majikan mengambil serius mengenai perkara ini, kerana pekerja merupakan tunjang utama dalam mana-mana organisasi di mana mereka boleh make or break sesuatu perniagaan, katanya lagi. Beliau berkata demikian semasa berucap di dalam Expo Kerja Jamin Kerja Expo Kerjaya Jamin Kerja Keluarga Malaysia 2022 di Kuala Lumpur. Okey, tahniah, terima kasih diucapkan kepada Perdana Menteri Malaysia. Kita jumpa lagi. Apa pendapat kamu? Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Oh, kali ini aku jadi Robin Hood. Ada Hood. Woi. Hujan ke dalam kereta. Hujan. Nah, harap-harap hujan hari ini, hujan berkatlah. Okey, dalam kereta mana ada hujan. Okey. Terima kasih diucapkan kepada Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob
yang akhirnya mengumumkan satu perkara yang dinanti-nantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, ini membuktikan bahawa kerajaan stabil, bahawa Perdana Menteri okey. Tak payah nak tukar, tak payah nak bubar dulu. Seperti yang diminta-minta, didesak, dirayu, dipujuk oleh beberapa ahli parlimen, orang-orang kuat di dalam parti yang memaksa, merayu, mendesak supaya parlimen dibubarkan. Tak perlulah, tak perlu dulu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, terima kasih kepada Perdana Menteri kita yang akhirnya Perdana Menteri dengan serius telah mengingatkan para majikan supaya mengambil serius untuk pelaksanaan gaji minimum. Betul itu. Tuan-tuan dan puan-puan, pekerja-pekerja swasta, pekerja-pekerja yang bukan kerajaan selalu saja dalam masalah kehimpitan gaji yang minimum yang masih lagi tak relevan. Bukan masih lagi tak relevan, sudah tak relevan lagi. Masih ramai lagi gaji yang di bawah 1,000. Masih ramai lagi yang di bawah gaji daripada garis minimum yang ditetapkan oleh kerajaan. Jadi ngamlah, betullah. Terima kasih Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob yang memberikan amaran, memberikan ingatan kepada majikan supaya serius di dalam pelaksanaan gaji minimum ini. Bersin pula pagi-pagi ni. Haleluya. Terima kasih. Okey. Ismail Sabri Yaakob juga mengingatkan majikan bahawa gaji minimum kini yang telah ditetapkan ialah pada kadar 1,500. Sudah pun bermula sejak 1 Mei yang lepas lagi. Jadi sepatutnya semua pekerja-pekerja, sama ada kerajaan kah, sama ada swasta kah, sama ada apa sajalah, gaji minimum adalah 1,500. Bagaimanapun Perdana Menteri berkata sehingga Julai, berdasarkan statistik My Future Job, lingkungan gaji bagi kekosongan jawatan yang paling banyak ditawarkan di seluruh negara adalah masih lagi di antara 1,200 hingga 2,000 sebulan. Katanya dalam kenyataan itu, kerajaan kini giat membangun talent pool, kumpulan bakat yang berkemahiran, produktif dan berpotensi tinggi. Namun saya sedikit kecewa katanya kerana gaji yang ditawar oleh majikan tidak setimpal dan tidak sepadan dengan kelayakan dan kerja yang dilakukan oleh anak-anak tempatan katanya. Sehubungan itu tambahnya lagi saya meminta supaya pihak majikan mengambil serius mengenai perkara ini. Kerana pekerja merupakan tunjang utama dalam mana-mana organisasi di mana mereka boleh make or break sesuatu perniagaan katanya lagi. Beliau berkata demikian semasa berucap di dalam Expo Kerja Jamin Kerja Expo Kerjaya Jamin Kerja Keluarga Malaysia 2022 di Kuala Lumpur. Okey, tahniah, terima kasih diucapkan kepada Perdana Menteri Malaysia. Kita jumpa lagi. Apa pendapat kamu? Bye bye.